berada di Wanli Cafe. Ha, kita mau tapau kampua untuk Abun. Abun suruh tapau kampua. Nanti kita jumpa dengan dia guys pagi ini sebelum dia flight Cebu JB. Ha, Cebu JB. Dia jangan duduk lo. Kejap. Nanti. Nanti tanya mansau lo. Noodles mansau. Jump. Dah jumpa guys. Makan mie dulu ya. Tuh tadi mie bak liliang tadi tapau. Kampua merah. Baik pulai lagi. Kita minum dulu. Cahaya. Makai es krim tu, mau sedo ay makai es krim. Ya. Bibi yum ai. Ya ai. Kita sama ai bung ai. Bibi celak ai deh. Ha? Ah, kue. Kedai di Temayu tapi nak buka seretai. Ah, ya buka malam. Dia 24 hour. Ya. Ya. Bang. Baby tau ya tak ada baby? Ambil? Ha, ambil. Ambil tu ya. Ambil tu. Ah, ambil tu. Ya. Okay. Ya. Ya. Mana? Angat ya. Angat. Nak, udah cold. Udah cold. Kerja, kita mau ngomongin ya. Kemarin kerja. Ya.
nyak lagi nyak agak down dia. Kau dulu yang kau. Dah dah mula tepung dah. Tidak. Tidak. Empat bahunya. Empatnya. Bukan ada di to. Dah guys, jumpa ba airport lagaknya. Dah nyawa hang tadi. Kami mau buat macam tol guys. Dah. Udah mate. Okay. Tok ai dah yup ai dah. Yup ai. Kita dah ngau. Tinggal di tol dah lagak. Ba. Nam ya ai, nam dia, kue nam dia tinggal. Kan nama India Smith dah tau. Dia, depan dia. Kami dua, kami kecil dulu. Alam eh.